Okay, baiklah, yang pertama saya akan membentangkan isu moral tentang buli Jadi saya Alia Alisa binti Azizan Jadi yang pertama saya telah memilih dua jurnal Iaitu jurnal yang pertama adalah Instagram dan buli cyber dalam kalangan remaja di Malaysia Serta yang kedua adalah aa, tingkah laku buli dalam kalangan pelajar Kolej Komuniti Bandar Darul Aman. Jadi kepada kedua-dua jurnal ini uh, merupakan jurnal tarikh terkini lah pada tahun 2023. Kita akan beralih kepada pengenalan yang pertama Buli diiktiraf sebagai tingkah laku agresif yang disengajakan oleh individu atau perkumpulan untuk menyakiti, mengancam atau mengawal orang lain yang lebih lemah secara fizikal, emosi atau sosial. Ia telah dilakukan berulang kali dengan tujuan memberikan tekanan, memperlekehkan atau memperlakukan, mempermalukan mangsa itu. Jadi, menurut uh, Solvers pada uh, general, yang telah saya pilih yang pertama tadi, uh, pelapor kajian buli ini, buli ini adalah tindakan yang negatif yang dilakukan secara berulang oleh seseorang ataupun sekumpulan individu terhadap seseorang yang tak mampu untuk mempertahankan diri mereka kerana sikap pembuli mangsa ini akan merupakan seorang yang introvert atau lebih kepada pendiam. Jadi dalam konteks Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mendefinisikan buli sebagai sebarang bentuk tindakan fizikal, lisan, sosial ataupun cyber yang telah menyebabkan mangsa merasa terancam atau terhina. Jadi objektif kajian pada jenayah pertama ini yang pertama adalah mengenal pasti punca-punca berlakunya buli cyber dalam kalangan remaja di Malaysia melalui aplikasi Instagram. Yang kedua adalah meneliti kesan atau akibat buli cyber terhadap mangsa dari segi emosi, sosial dan psikologi. Yang ketiga, menganalisis implikasi moral dan pendidikan terhadap pembentukan sasiah pelajar dan terakhir sekali, mencadangkan langkah pencegahan melalui pendekatan pendidikan moral dan kemahiran insannya. Jadi isu moral yang dikenal pasti melalui jenis ini adalah kehilangan nilai empati dalam dunia digital, penyalahgunaan kebebasan bersuara di dalam media sosial serta kehilangan nilai hormat dalam dan akhlak dalam interaksi maya dan akhir sekali ketidakjujuran dan penyamaran diri melalui ikon palsu. Menurut jurnal yang pertama, daripada kajian yang saya dapat, yang pertama punca buli cyber, faktor kepada mangsa. Mangsa ini dia bersikap lebih berdiam diri. Jika mereka dibuli, mereka akan berdiam diri saja dan menyimpannya. Rendah keyakinan diri dan juga takut untuk bersuara. Takut untuk memberi tahu kenyataan bahawa mereka merupakan mangsa buli. Mereka lebih selesa untuk berdiamkan diri. Yang seterusnya adalah faktor pembuli. Pembuli ini mungkin seorang yang iri Hati dan rasa cemburu kepada mangsa tadi. Ha, mungkin juga um, um, ingin menunjukkan kekuasaan kehebatan yang mereka itu kuat orangnya. Jadi untuk faktor sosial pula keinginan untuk menonjolkan diri, mencari populariti dan pengikut. Lagi mereka, jika mereka menunjukkan kekuasaan, kekuasaan mereka, mereka merupakan seorang yang hebat. Dan akhir sekali, pengaruh ekonomi palsu. Jadi. Um, menjadi pembuli uh, mereka jadi lebih berani dan agresif Apabila mereka melakukan akaun palsu kerana mereka yakin mereka selamat mereka yakin kita tidak tahu identiti mereka jadi mereka menggunakan akaun palsu untuk membeli seseorang dan seseorang itu mangsa tersebut tidak tahu siapa yang menggunakan kata-kata cecela tersebut seterusnya kesan buli cyber ini jadi sudah pasti kesannya adalah kesan yang negatif yang pertama kemurungan dan memberi tekanan emosi kepada mangsa Kecurungan kepada pengasingan sosial dan juga idea untuk bunuh diri. Seperti yang kita tahu tadi, mangsa akan menjadi takut untuk memberitahu mereka dibuli. Jadi dia akan berdiam, berdiam diri dan mengasingkan diri mereka serta mempunyai idea-idea dan hasutan untuk membunuh diri kerana mereka mungkin tidak tahan berhidup kehidupan seperti ini. Jadi mereka akan memikirkan cara yang mudah iaitu membunuh diri dan eh, akhir sekali hilang keyakinan diri dan menjadi introvert serta takut berinteraksi oh, secara maya pada masa hadapan. Cyberbullying atau buli cyber berlaku apabila seorang kanak-kanak atau remaja diserang, diugut, diganggu, dihina, dimalukan atau menjadi sasaran kepada kanak-kanak atau remaja yang lain dengan menggunakan internet, teknologi interaktif dan digital atau telefon bimbit. Di kelas, cikgu dah habis semak ujian bulanan untuk semua. Keputusan semua bagus. Cuma, Bob, huh? Boleh baiki lagi, ya? <silence> eh, eh! B untuk bodoh! B untuk balon! Eh, tak! B untuk bebal! Bok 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 B untuk... Buli! Di sekolah, usik-mengusik -usik itu memang perkara yang biasa. Tapi, ada yang melampaui batas sehingga ianya menjadi kes buli. Ini boleh berlaku di mana-mana sekolah. Malangnya, dengan adanya internet dan media sosial, pembulian ini boleh berterusan walaupun anda semua sudah pulang ke rumah. Inilah bahayanya buli cyber. Dalam keadaan sebegini, penting untuk kita tahu apa yang perlu dibuat untuk menanganinya. Jangan biarkan ianya berterusan. Bongok, bongok, bongok. B untuk bebal, untuk bebal, untuk bebal. B untuk bengong, b, b untuk busu, busu, busu. Bob bodoh sebab b, bodoh, masa bodoh, kecil mak dia selalu pukul dia. Tak, tak. Bob tak bodoh. Bob tak bebal. Bob tak busu. Ini semua fitnah. Fitnah. Jika anda menjadi mangsa pembulian cyber, jangan dibiarkan saja. Bantuan sentiasa ada. Beritahu kepada ibu bapa, cikgu atau telefon talian bantuan 15999. Bersama, kita tentang pembuli cyber. Bincangkan isu moral yang terdapat Di dalam jurnal ini adalah Isu ini menggambarkan kelemahan nilai moral Seperti rasa empati Toleransi dan hormat terhadap Maruah orang lain Seterusnya adalah remaja terlibat dalam buli cyber ini aa, Kerana hilang sensitiviti moral ha, Dan Terlalu mengejar Perinterapan sosial seperti like. Jadi mereka yang Remaja-remaja mm, yang menjadi Pembuli ini mereka mereka um, yakin dan berani Di dalam media sosial kerana Ada segelintir masyarakat yang menyokong mereka Dan me me Menjadikan um, aktiviti ini Bahan ketawa Mereka ketawakan mangsa tersebut Jadi pembuli itu masih diri mereka Seorang yang besar dan berkuasa Apabila ada masyarakat yang menyokong mereka Dan akhir kali menurut teori perkembangan Moral Colbers remaja yang bertindak membuli masih berada di dalam tahap pra-konvensional kerana iaitu menilai baik buruk berdasarkan ganjaran dan keseronakan diri bukan nilai moral sejati mereka. beralih kepada cadangan dan langkah pencegahan buli cyber ini yang pertama untuk sekolah dan guru, ni adalah menurut jurnal tadi lah uh, perlulah melaksanakan kempen bijak cyber dan meningkatkan pendidikan nilai digital, jadi jika mereka mendapat kesedaran awal, ish um, InsyaAllah, perkara-perkara ini tidak akan berlalu lebih panjang pada masa hadapan. Seterusnya, gunakan pendekatan value-based learning dan flipped -flip classroom bagi membina empati pelajar. Jika kesedaran dapat diterapkan pada tahap awal, seperti peribahasa bahasa, melentur buluh biarlah daripada orang daripada akarnya, sudah pasti perkara ini tidak akan berlanjutan Serta, uh, seterusnya adalah ibu bapa ibu bapa perlulah memantau aktiviti media sosial anak-anak dan galakkan untuk komunikasi terbuka di rumah lebihkan, ruangkan masa bersama secara fizikal janganlah beri anak kita terlalu aktif di dalam media sosial kerana kita tidak, kita sebagai ibu bapa sudah pasti suka untuk kita uh, untuk kita memantau apa yang mereka buat di dalam media sosial selama 24 jam jadi kembalikanlah harmoni keluarga dengan berinteraksi, berkomunikasi secara berhadapan dan seterusnya adalah pelajar, amalkan nilai ekuiti um, iaitu etika di dalam talian jadi ada apa-apa di dalam talian dan seterusnya gunakan media sosial untuk tujuan yang positif seperti pembelajaran, seperti menggunakan Google Classroom untuk mendapatkan ilmu pekam beberapa langkah yang telah diberikan oleh pihak kerajaan sendiri iaitu yang pertama jangan melawan dan jangan menghiraukan si pembuli yang kedua melaporkan kepada pentadbiran laman media sosial tersebut seperti contoh di, seperti di TikTok Eh di Instagram uh, Kita fokus sebab jenis tadi fokus pada Instagram kan Di Instagram jika kita mendapat ada fake account yang membuli cyber kita Kita boleh report account tersebut dan juga block account tersebut Instagram uh, um, Pihak Instagram akan uh, mengambil tindakan kepada account tersebut jika terdapat bukti-bukti yang sahih uh, Seterusnya meminta bantuan dan nasihat orang dewasa atau pihak yang lebih berkuasa juga kita boleh hubungi pihak kerajaan MCMC di aduan skmm.gov.my uh, untuk laporkan kes buli cyber ini. Seterusnya, simpan bukti. Pastikan kita screenshot, tangkap layar, mesej gangguan untuk dikemukakan di pihak berkuasa kerana bukti sangat penting. Akhir sekali, berhadap, mengumpat atau mengutuk orang lain meningkatkan risiko pembelian cyber. Jadi, kurangkanlah aktiviti mengumpat ini kekalkan adab kita di dalam alam cyber Baiklah saya juga saya juga telah menyediakan statistik untuk kes cyberbullying ini. Dapat kita lihat daripada peringkat dunia Malaysia merupakan berada di tangga kelima manakala di peringkat Asia Malaysia merupakan berada di tangga yang kedua. Ini sangat pada pendapat saya ini sangat memberasakan, ini sangat tidak tidak haruslah dikekalkan kerana boleh kita lihat tidak akan hentinya uh, masalah cyber buli ini jika tidak dibendung daripada awal. Jadi di samping itu saya juga sertakan masalah cyber buli di Malaysia. Kita dapat lihat uh, di dalam statistik ini pada tahun 2012 hanya ada 62 kes buli cyber di Malaysia. Namun pada setiap tahun-tahun tahun, peningkatan telah pun berlaku. Namun begitu pada tahun 2021 ada pengurangannya. Tapi dapat kita lihat betapa mencanak naiknya drastis kes tersebut. Boleh dilihat daripada akhbar-akhbar di belakang. di sebelah ini sepertinya 500 panggilan kes cyber boleh diterima setiap bulan daripada uh, MMHA dan sebagainya. Boleh cyber dalam kalangan belia merupakan yang kedua tertinggi di, di Asia ini merupakan masalah yang besar kerana jika tidak dibendung nilainya akan berkekalan dan nama negara kita akan menjadi merosot. aplikasi terhadap pendidikan. Jadi isu buli ini adalah secara, adalah secara cyber ataupun fizikal physical yang memberi kesan langsung terhadap sistem pendidikan. Ini bukan hanya menjejaskan prestasi pelajar, namun ini juga memberi kesan terhadap pembelajaran dan prestasi akademik pelajar jadilah um, seseorang yang kena ah uh, cyber bully ini seperti yang kita tahu dia akan menjadi sifat yang introvert dan tidak berkeyakinan diri untuk ah um, menjelaskan bakat mereka di hadapan. Jadi mereka akan duduk bersendirian dan tidak akan memikirkan pembelajaran. Selain itu kesan terhadap sasiah dan nilai moral dan kesan terhadap hubungan guru dan pelajar. akan beralih kepada jenis yang kedua. Jadi um, isu moral yang dapat dikenalpasti di dalam jenis kedua ini adalah kehilangan nilai hormat dan kesopanan. Seterusnya penyalahgunaan kuasa dan dominasi sosial yang ketiga kegagalan untuk mengawal emosi dan diri serta akhir kekurangan empati keperhatian kepada sosial. Jadi uh, uh, statistik di dalam jurnal ini kita dapat lihat jenis-jenis buli kita ada tiga buli lisan, buli sosial dan juga buli fizikal. Jadi perata yang dapat kita lihat adalah buli lisan ini uh, merupakan buli yang paling tertinggi ada dengan purata purata 85% dan, dan kedua buli sosial dengan 78% sederhanalah dan buli fizikal 70% merupakan sangat rendah purata ini. Lagi kes buli membabitkan pelajar sekolah. Kali ini seorang murid lelaki tahun 1 sebuah sekolah di Seksyen 32 Shah Alam Selangor Mangsa didakwa dipijak berkali-kali di perut, dada dan kaki selain mulutnya ditekuk tiga murid darjah tiga Rabu lalu. Dakwa bapa mangsa kejadian pada waktu rehat itu turut melihat mangsa diugut akan dicekik oleh salah seorang pelaku sekiranya melawan. Seorang lagi murid dipercayai bertindak sebagai pemerhati manakala pelaku ketiga cuba menconteng baju anaknya. Dia turut dimaklumkan hidung anaknya berdarah selepas kejadian itu. Tiada kecederaan serius dikesan dan laporan polis telah dibuat. Antara kesan-kesan buli terhadap pelajar yang pertama adalah kesan kepada emosi dan psikologi. Mangsa mengalami tekanan perasaan, trauma dan juga kemurungan dan merasa diri mereka tidak berharga kerana mereka akan rasa kenapa mereka perlu um, menghadapi perkara-perkara seperti itu kenapa bukan orang lain, kenapa mereka seterusnya mereka akan mudah menangis, cemas dan takut untuk bergaul dengan rakan-rakan sekelas pada hari-hari yang -hari. seterusnya dan dalam jangka masa yang panjang, mangsa mungkin berpotensi untuk mengalami gangguan mental seperti PTSD iaitu Post Traumatic Stress Disorder dan seterusnya kesan sosial dan hubungan antara pelajar mangsa akan menjadi terasing dalam kumpulan sosial kerana mereka menjadi seorang yang introvert dan berdiam diri tadi dan mereka ras, tidak akan rasa diri mereka diterima dalam komuniti sekolah. Jadi seterusnya hubungan antara pelajar juga akan tergugat apabila wujudnya budaya senior dan junior. Jadi di dalam sekolah memang budaya ini sangat berkekalan. Inilah fokus pada jurnal yang kedua ini. Ia menyebabkan suasana pembelajaran tidak akan harmonilah Dan yang ketiga sekali, yang terakhir, wujud juga hilangnya empati dan nilai yang hormat apabila pelajar lain memandang rendah, memandang ringan, tak memandang ringan terhadap tindakan buli ini. Kali bila masalah buli ini dipandang ringan, ia akan berterusan. Jadi nilai moral di dalam empati diri kita akan berkurangan. Kalau kita rasa ini adalah isu yang sederhana. Dan terakhir sekali kesan kepada akademik. Masa akan jadi sering tidak ke sekolah kerana mereka akan rasa takut untuk menghadap pembeli-pembeli tersebut dan tidak fokus semasa belajar dan juga prestasi akademik jika mereka tidak ke sekolah sudah pasti akan merosot. Seterusnya, buli yang berpanjangan menyebabkan pelajar hilang motivasi untuk meneruskan pembelajaran malah ada yang berhenti sekolah atau kolej dan akhir sekali keadaan emosi yang tidak stabil akan mengganggu kemampuan pelajar untuk menumpukan perhatian di dalam pembelajaran mereka. Jadi sungguh terbukti betapa banyaknya kesan negatif apabila kes buli ini berlanjutan dan tidak dicegah. Jadi di dalam jenis ini juga ada menceritakan beberapa langkah untuk mencegah masalah buli ini. Jadi yang pertama adalah evitasi awal. Kita sebagai guru perlulah um, apa membincang kepada mangsa ini. Kita kita menyelidik jika kita nampak anak murid kita menjadi seorang yang pedih secara tiba-tiba kita melakukan. Um, penyelidikan awal, bertanya apa masalah-masalah agar kita dapat mencegahnya daripada awal. Yang seterusnya peranan kaunselor dan aa, program pemimbing rakan sebaya. Jadi dengan aa, adanya kaunselor yang sangat-sangat sangat kita panggil profesional, pelajar-pelajar seperti mangsa ini mungkin akan beradikan diri mereka untuk menceritakan masalah mereka telah diburi kepada uh, rakan program P uh, pembeli rakan sebaya ataupun konseling ini kerana seperti yang kita tahu tadi pemangsa akan menjadi seorang yang pendiam jika program ini um, nampak kesan yang positif pasti mangsa akan beradikan diri untuk menceritakan masalah mereka jadi yang di samping itu peranan guru dan pentadbir sangat penting sebagai contohnya melakukan kempen-kempen anti-bully dan membuat kuasakan undang-undang uh, disiplin yang lebih ketat kepada para pembuli Dengan itu pelajar akan jadi takut untuk membuli seseorang Kerana takut untuk menghadapi denda-denda um, yang akan diterima Akhir sekali peranan ibu bapa dan keluarga Seperti yang kita tahu pelajar lebih banyak meluangkan masa bersama ibu bapa dan keluarga Jadi uh, apa ibu bapa perlulah menerapkan dan memberikan ilmu bahawasanya a um, nilai moral seperti bila um, membuli orang itu sangatlah negatif. Jadi dengan ibu bapa yang sentiasa menasihati um, a para-para pelajar, pastinya mereka tidak akan tahu sikap-sikap sikap-sikap um, pembuli ini dan mereka tidak akan menerapkannya di dalam sekolah ataupun kehidupan seharian mereka. Jadi kesimpulan yang saya dapat kepada dua-dua jurnal ini adalah isu buli di Malaysia sama ada cyber ataupun physical jurnal yang pertama cyber dan jurnal yang kedua adalah physical semakin membimbangkan kerana berpunca daripada krisis nilai moral kurangnya empati dan tanggungjawab sosial dalam kalangan pelajar. Jadi kajian Tan dan Balaram pada tahun 2023, jurnal yang pertama tadi, menunjukkan cyber bully di media sosial seperti Instagram menjejaskan emosi dan prestasi pelajar. Manakala kajian Rosmawati dan Man ITAL pada tahun 2023, jurnal yang kedua tadi, pula mendapati bully cyber dan sosial masih mendominan di dalam institut pendidikan. Jadi ideanya tidak pun um, menunjukkan kekurangan. Kedua-duanya membuktikan keperluan pendidikan ni, nilai, etika digital dan pembelajaran sosio emosi di sekolah sangatlah penting untuk membentuk pelajar yang berakhlak, berempati dan juga menghormati orang lain. Dan jika uh, kita melakukan pencegahan daripada awal sudah pasti ia dapat mengurangkan masalah-masalah ataupun peratus isu buli di negara kita. Itu saja daripada saya. Sekian terima kasih.